Hari ini kerajaan buat lawak semasa pembentangan bajet. Nak tahu apakah lawak itu? Nanti kita akan ceritakan. Tetapi dua perkara. Yang pertama, anda kena like, komen, share, subscribe dan juga follow Papa Beri Studios dekat semua sosmed. Dan yang kedua, macam biasa, kita intro dulu. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim telah membentangkan belanjawan Kerajaan Madani, belanjawan pertama beliau selaku Perdana Menteri. Dan sudah tentulah banyak perkara yang mendapat perhatian para pemerhati politik dan juga rakyat jelata secara keseluruhannya. Saya tak dapat nak ulaskan semua sebab saya tak dapat detail apa-apa lagi, tapi saya nak ulas satu benda ini yang sebenarnya sangat-sangat penting dan sentiasa menjadi topik perbualan rakyat pada ketika ini, iaitu berkenaan dengan caruman KWSP. Dato' Sri Anwar Ibrahim telah mengumumkan kerajaan telah bersetuju untuk memasukkan atau mengkreditkan RM500 Malaysia secara one-off kepada semua akaun pencarum yang berusia 40 ke 54 tahun yang mempunyai baki simpanan kurang dari RM10,000. Sekali lihat, nampak macam best betul tak? Tapi ada satu je masalah. Apa dia? Ya, betul. Masalahnya ialah rakyat mahukan kerajaan benarkan pengeluaran bersasar KWSP. Bukan nak minta RM500 tu, kerajaan pergi masuk dekat akaun KWSP. Lepas tu bila nak guna, you kena tunggu bersara. Apa dia? Orang nak pakai duit tu sekarang, bukan nak pakai duit tu 10-20 tahun akan datang. You bagi RM500 masa dalam akaun KWSP, bukan boleh keluarkan sekarang pun masalahnya. Kalau boleh keluarkan sekarang, lain cerita lah, tak ada masalah. Macam dulu, bantuan-bantuan daripada kerajaan Muhyiddin Yassin, or even macam BRIM, masuk dalam akaun bank, boleh keluar sekarang, tak ada masalah. Tapi masalahnya, you masukkan dalam akaun KWSP, lepas tu pencarum hanya boleh keluarkan semasa mereka bersara. Kalau orang itu umur 40 tahun nak pakai duit tu sekarang, tak boleh. You kena tunggu lagi lebih kurang dalam 20 tahun baru you boleh keluarkan duit tu. Astaghfirullahalazim. Tapi yang kelakarnya tuan-tuan, Pentak Sub Anwar kata, oh inilah Perdana Menteri yang mendengar keluh kesah rakyat. Keluh kesah rakyat celah mananya kau? Rakyat minta lain lah Dol. Rakyat minta kerajaan benarkanlah kami keluarkan duit kami dekat KWSP tu. Kami nak pakai duit, nak bayar hutang, nak buat bisnes macam-macam. Yang kerajaan buat, letak RM500. Kemudian, you nak pakai, tunggulah you bersara nanti. Dalam masa yang sama juga, kerajaan rolling balik RM500 tersebut. Kerajaan gunakan untuk labur itu, labur ini dan sebagainya. Nampak tak? Kerajaan juga yang akan pusing balik duit tersebut. Ini namanya sebelum aku bagi kau, sebelum kau berhasil duit tu, aku nak pakai dulu duit kau. Bila dah habis-habis semua, nah aku bagi balik kau punya duit RM500 tu. Tapi itulah, itu cuma satu benda yang sangat-sangat lawak lah bagi saya. Yang lain-lain, kita tunggu nanti perkembangan pembentangan bajet nanti, ulasan-ulasan daripada banyak pihak pada masa-masa yang akan datang. Jumpa lagi yang akan datang. Minta maaf salah silap. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan gelak lebih-lebih tau. Dosa.